Pada pendapat saya, program masterclass ini sangat bagus kerana ianya memberikan pendedahan tentang ilmu keusahawanan kepada graduan-graduan IPTA yang baru lepas belajar dan ada juga yang masih menganggur. Banyak yang saya telah pelajari dalam program ini, antaranya ialah business plan, advertising, marketing dan branding and so on. Saya merancang untuk mencari pekerjaan dalam bidang akademik saya